Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati saudari pengurusi majlis, Profesor Datuk Dr. Osman, rakan-rakan sekalian dan juga para pelajar yang saya anggap sebagai anak saya. Hari ini saya rasa bertuah kerana saya sedang berhadapan dengan ramai bakal-bakal jurutera yang akan memberikan khidmat kepada masyarakat. Saya ingin menarik perhatian kepada beberapa senario. Pertama adalah berkenaan sebuah universiti yang dimiliki oleh syarikat petroleum besar. Kurikulumnya dibangunkan bersama dengan pihak industri tetapi rankingnya rendah, tak masuk pun dalam ranking dunia. Berbanding dengan satu lagi IPT dimiliki oleh kerajaan, dikenali di peringkat antarabangsa, rankingnya tinggi. Tapi agaknya geraduan mana yang lebih laku? Tentulah yang dimiliki oleh petrolium besar. Itulah yang kita hadapi apabila kita berhadapan dengan UTP. Sinar kedua pula, ini berkenaan dengan Khairul. Dia ini disebabkan keluarganya miskin selepas SPM bekerja di tapak binaan sebagai kerani. Dalam masa yang sama, dia mendaftar di Zaudan Queensland University untuk mengikuti program pengurusan projek. Dan selepas lima tahun, dia lulus dengan Sarjana Muda Pengurusan Projek dengan CGPA 3.2 yang mana lebih laku yang bekerja sebagai kerani di tapak bina ataupun agar UKM ya ia tentulah kontraktor uh, lebih suka mengambil uh, orang seperti Khairul ini, ini, ini satu lagi cabaran yang kita hadapi Sen senario ketiga pula ini berkenaan dengan mobility Rahmat Atmaja adalah graduan Universitas Indonesia Wira Sangkacul pula graduan Chulalongkorn Kasimiro Vilacin graduan daripada University of Philippines ketiga-tiganya pernah menjalani mobility pelajar di UKM lalu ingin bekerja di Cyberjaya. Mereka fasih berbahasa Inggeris, sanggup bekerja kuat dengan gaji yang lebih rendah daripada warga Malaysia. jadi macam mana kita berhadapan dengan masalah ini? Dan kita pada tahun ini kita ada satu dipanggil ASEAN ASEAN Community Economic Community dan di sana akan bebas pergerakan profesional. Maksudnya tidak ada lagi sekatan orang Filipina, orang Indonesia, orang Thailand masuk ke Malaysia. Begitu juga kita pun bebas masuk ke Indonesia, ke Thailand atau mana-mana negara ASEAN. Jadi itu yang kita hadapi dan kita telah uh, berusaha sedaya upaya untuk mengelahirkan graduan yang boleh bersaing dalam suasana macam tu. Uh, kita disebutkan sebagai KRA1, Key Result Area 1 dalam kita punya perancangan iaitu untuk melahirkan graduan beridentiti nasional, kompeten, berdaya saing dan inovatif. Di sana kita lihat tu yang pertama, rajah yang pertama ini adalah menunjukkan graduan yang berbeza, yang unik daripada yang lain dan dia mempunyai skill ataupun kemahiran-kemahiran yang yang luar biasa misalnya lifelong learning, kemahiran IT, pengurusan, critical thinking dan sebagainya dan dia juga sangat inovatif. Dia boleh uh, cari shortcut yang cepat berbanding dengan orang lain yang terpaksa jalan melengkok-lengkok. Dan juga kita telah mengenal pasti beberapa atribut, beberapa sifat daripada dunia yang rata ini, yang datar ini di mana pergerakan bebas Uh, modal bergerak bebas dan profesional bergerak bebas. Jadi kita dapati sikap sifat-sifat seperti kata great seperti great collaborators and orchestrators, uh, great synthesizers, great explainers, great leverages, great adapters, green people, passionate personality, great localizer and globalizer. Ini adalah sifat-sifat yang amat diperlukan dalam dunia datar sekarang dan company-company multinasional bersifat antarabangsa sangat memerlukan orang-orang seperti ini. Dan company-company uh, uh, Malaysia yang yang uh, yang biasanya beroperasi di Malaysia uh, inilah sifat yang mereka sangat sangat perlukan iaitu integrity dan honesty, communication skill, uh, team player, eagerness to learn leadership skill, complex problem solver and innovative entrepreneurship. Jadi ini adalah sifat-sifat yang amat diperlukan dan kita telah mula terapkan dalam pada dalam kurikulum kita sama ada anda semua sedar tak tak sedar inilah yang saudara lalu ya termasuk tadi yang untuk antarabangsa tadi dan juga kita telah mengenal pasti beberapa atribut beberapa beberapa sifat yang kita terapkan dalam pelajar-pelajar tahun 1 dan tahun 2 iaitu melalui kursus-kursus citra itu pertama individual dan social responsibility di sana ada ada beberapa sifat misalnya strong ethic strong sense of responsibility to the creators and and civic responsibility and engagement dan seterusnya dan kedua adalah knowledge of human culture and the natural world iaitu uh, apa namanya ni uh, basic science and mathematics Uh, engineering knowledge, social science and humanities and art. Ya. Jadi maknanya uh, uh, seorang engineer bila dia keluar dia boleh berfikir seperti orang social science dan juga orang humanities ya. Dan seterusnya intellectual and practical skill, uh, written and, and written and oral communication dan seterusnya ya. Uh, Termasuklah teamwork, leadership, leverage collaboration, innovative entrepreneurship ini adalah uh, apa namanya ni uh, attribute ataupun hasil Pembelajaran yang telah kita tekankan ketika tahun 1 dan tahun 2. Dan kita lihat sana uh, akhirnya apabila uh, anda semua graduate semua program learning outcome yang telah kita senaraikan dalam kita punya buku tu uh, uh, dicapai kan. Dan juga uh, sedar atau tidak sedar kita telah mereka bentuk apa kita sebutkan sebagai student total learning experience jadi anda telah melalui semua ini. Kita ada library space yang kita design memang supaya pelajar uh, uh, boleh belajar sendiri. Ada cultural space, misalnya kita ada kemudahan-kemudahan untuk menyanyi, menari dan sebagainya, ataupun bernasib. Uh, dan kita ada faculty space yang bermacam-macam kemudahan ada. Kemudian kita ada asrama yang telah mendidik pelajar dengan banyak perkara, banyak banyak aktiviti untuk membina kemahiran-kemahiran kemanusiaan dan ke kemudian internationalization space kita benar kita menggalakkan mobiliti luar negara kita beri bantuan supaya pelajar ada perspektif luar negara kemudian of course latihan industri ada kita punya service learning kemuam masyarakat co curriculum dan inovatif entrepreneurship ya itu dilaksanakan oleh Sensemek ya jadi kita tak nak seperti ini orang yang meneliti gajah seperti orang buta meneliti gajah Uh, yang tidak memahami hakikat gajah sebenarnya dan apabila mereka graduate uh, kita akan menjadi seperti ini itu kita ada dipanggil cornerstone project uh, capstone project milestone project supaya anda semua dapat melihat sesuatu itu dengan keadaan yang sebenarnya kan uh, satu lagi yang saya nak ceritakan uh, kita UM biasanya UM lah UM dengan UKM ni kita biasanya dapat pelajar yang baik segi GDP, GDP yang tertinggi biasanya. Tetapi yang kemahiran insanianya kalau kita lihat sini ini UM ya, ini UM, ini UM, ini adalah UKM kita adalah yang paling rendah. Ini pun kita telah memahami kita sedang ambil kira kalau kita perhatikan kita mengagak rendah daripada average kemahiran insaniah, insyaallah kita akan buat correction dan saya kira anda semua telah pun mempunyai kemahiran seni yang lebih baik daripada pelajar-pelajar yang sebelumnya. Dan kita juga lihat keboleh kerjaan graduan prasiswa UKM telah meningkat pada tahun 2014 ketika konvo 72% telah bekerja. Saya Kalau kita bandingkan dengan universiti lain, kita agak ya, ke depan sikit tapi masih lagi di belakang USM, UTM, UUM, UM Uh, uh, saya pun tak tahu apa sebabnya tapi kalau engineering kita ok, bagus uh, kita one of the uh, best lah ya uh, kalau kita lihat pula berbanding dengan apa namanya ni uh, uh, bandingkan dengan program-program lain kejuruteraan awam ni adalah uh, termasuk dalam top uh, top 15 lah ya top, top 15 uh, kejuruteraan awam 70.1% uh, telah uh, dapat bekerja ketika hari convocation lah dengan gaji yang lumayan kan dari segi ya uh, ni ya bahasa Inggeris ni amat penting sebenarnya kalau kita lihat sini siapa yang muat ya muat enam dia boleh dapat gaji sampai 5000 lah ini average ni 4900 manakala yang uh, muat rendah sikit tu gajinya pun agak agak rendah sikit ya. Jadi bahasa Inggeris ni amat penting dan saya harapkan anda semua boleh bercakap, bertutur, berkomunikasi, berkomunikasi dalam bahasa Inggeris ya. Walaupun mungkin grammar salah tak apa tapi kita boleh berkomunikasi orang faham apa yang kita cakap. pesanan saya pada hari ini ya, kerja tetap semakin berkurangan. Pekerjaan diberi secara kontrak bulanan atau mengikut kerja. Jadi kita memerlukan sikap keusahawanan yang tinggi. Kemudian yang keduanya pekerjaan yang baik yang gajinya tinggi tidak lagi diiklankan tetapi biasanya company-company ini akan mengupah headhunters ya headhunters untuk mencari mencari jurutera yang yang bagus lah kan jadi kita perlu skill perlukan kemahiran untuk memasarkan diri kita jadi saya harapkan supaya memanfaatkan Facebook sebaik-baiknya manfaatkan slide share sebaik-baiknya, YouTube sebaik-baiknya untuk menonjolkan kehebatan diri. Ini kita macam masuk bakul angkat sendirilah. Memang sekarang kena macam tu. Angkat bakul ya. masuk dalam bakul angkat sendiri. Tunjukkan kita ni orang yang paling hebat kat dunia ni lah. Tapi janganlah sampai nampak belagak sangat ya. Kemudian saya nak tanya sikit. Anda semua nak jadi job seekers ke ataupun job creators? Kan? Job seekers tu yang mencari kerja. Manakala job creator ni dia buka company dan dia akan menggaji orang. Dia membuka rezeki ya, kepada orang lain. Jadi saya harapkan dalam tempoh lima tahun atau sepuluh tahun, saya akan melihat ramai jutawan daripada kalangan anda semua. Ya. Jadi sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.